Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. InsyaAllah hari ini kita akan sambung bacaan hadis. Hadis yang ke-10 daripada 40 hadis yang disusun oleh Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Al-hadithul ashir an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban wa inna Allah amara al-mu'minin bima amara bihil mursalin faqala ta'ala ya ayyuhar rusulu kulu minat tayyiba wa'malu saliha wa qala ta'ala ya ayyuhalladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum thumma dzakara ar-rajulu yutilu safar ash'asa aghbara yamuddu yadayhi ila sama' faqala ya rab wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ruziya bil haram fa anna yustajabu lah. Hadis riwayat oleh Imam Muslim, rawahul Muslim. Hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, beliau telah berkata qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah SAW telah bersabda, innallaha ta'ala tayyibun, sesungguhnya Allah itu adalah baik, perkara yang baik. Yang baik, Allah itu baik, sifatnya baik. La yaqbalu illa tayyiban, dan Allah tidak menerima kecuali perkara yang baik. Jadi Allah tidak menerima kecuali yang baik. Apa-apa perkara, amalan kita, perbuatan kita, hanya perkara yang baik, amalan perbuatan yang baik sahaja yang diterima oleh Allah SWT. Amalan yang tidak baik semua tidak diterima. Kenapa? Allah itu innallaha tayyibun. Sifat Allah itu adalah, ataupun nama Allah itu adalah tayyib, maknanya yang baik. Okey. Wa inna Allah amara al-mu'minin bima amara bil mursalin. Sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala membagi arahan kepada orang mukmin, orang beriman, seperti mana arahan yang diberikan kepada para rasul. Iaitu apa? Faqala ta'ala, maka Allah telah berfirman, ya ayyuhar rusulu kulu minat tayyibati wa'malu salihah. Wahai para rasul. Dan bila sebut para rasul ini, dia juga khitab ini ataupun ayat ini adalah merujuk kepada orang-orang beriman. Kulu minat tayyibah, makanlah dari perkara yang baik. Sebab itulah umat Islam ataupun Islam ini, dia merintahkan kita makan perkara baik dan meninggalkan perkara yang tidak baik. Najis, perkara yang kotor, perkara yang expired, perkara yang makan makanan pada binatang yang tak sepatutnya makan, Islam larang. Sebab apa? Itu tidak memberikan kebaikan. Wa'malu salihah, dan buatlah amal soleh. Dan kalau tengok ayat ini, antara kita boleh ambil pada ayat ini adalah bagaimana kalau kita Allah bagi kelapangan kepada kita untuk makan perkara yang baik, dan kita kena bersyukur. Antaranya bagaimana? Wa'malu salihah, kita beramal soleh. Kita makan, kita ambil nikmat, segala nikmat atas muka bumi ini, kemudian kita pulangkan, kita bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Wa qala ta'ala, dan Allah juga berfirman dalam ayat lain, ya ayyuhalladzina amanu kulu minat tayyibati ma razaqnakum. Wahai orang beriman, makanlah daripada perkara-perkara yang baik, daripada apa yang kami rezekikan. Di atas muka bumi Allah bagi tumbuh-tumbuhan, bagi binatang, bagi bahan daripada dalam bumi dan sebagainya yang boleh dimakan, maka makanlah. Makanlah, di mana perkara itu perkara baik, makan. Tapi perkara itu tak berkebaikan, maka jangan makan. Ini adalah ayat yang ditujukan kepada kita apabila kita nak makan atau ambil rezeki yang baik. Termasuk juga perkara baik ialah perkara-perkara yang tidak sumber yang halal. Bukan sumber yang tak sepatutnya, maka ia tidak sebagai makanan yang baik. Sudut fizikalnya, dari sudut asasnya baik, dan sudut penghasilannya, bagaimana hasil pun kena baik. Okey. Kemudian Nabi menyambung, summa zakara ar-rajulu yatilu safar ash'asa aghbara yamuddu yadayhi ila sama. Kemudian Nabi sebut ada seorang lelaki yatilu safar, dia bermusafir dalam perjalanan yang sangat jauh. Ash'asa aghbara yamuddu yadayhi ila sama. Dia punya rambut dia berdebu, kusut dan penuh berdebu. Kemudian dia mengangkat tangan dia ke atas langit. Ya Rab, wahai Tuhan. Ini kalau kita tengok pada hadis ini, sebenarnya lelaki ini sudah cukup beberapa syarat untuk diterima doanya. Apa dia syaratnya? Antara perkara yang boleh menyebabkan mustajab doa adalah ketika mana seorang itu bermusafir.
seorang itu bila perjalanan, antaranya adalah mustajab doanya. Jadi kadang-kadang kita bermusafir ni, kita terlepas pandang perkara ini, maka waktu musafir itu adalah antara waktu mustajab doa. Jadi cukup syarat satu. Syarat kedua, laki tadi dalam keadaan berdebu, kusut masa yang menunjukkan kelemahan, kerendahan di hadapan Allah. Dan ini juga di antara, bukan syarat, tapi perkara yang diajar. Kalau kita tengok bagaimana kalau Nabi ajar, kalau nak menunaikan solat istisqa, kita minta hujan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, kita datang keluar dengan pakaian, bukan pakaian kemegahan, menunjukkan pakaian kita seorang hamba, bukan pakaian buruk koyak tak, tapi bukan pakaian yang menunjukkan kita ni macam orang besar. Dan ini di antara syarat ataupun antara perkara yang bantu. Bila kita bertemu dengan Allah, kita pakai pakaian yang cantik, yang bersih, tapi bukan pakaian kemegahan. Okey. Yamudu yada ila sama, kemudian dia mengangkat tangannya ke atas langit. Dan ini juga di antara perkara yang boleh membantu doa seorang itu diterima adalah mengangkat tangan ke atas langit. Mengangkat tangan, walaupun doa ini dibincangkan oleh para ulama, ada setengah tempat tak perlu angkat tangan, tetapi dalam keadaan biasa, di antara perkara yang boleh mustajabkan doa adalah apabila kita mengangkat tangan menghadap ke langit. Okey. Kemudian disebut ya Rabbu ya Rabb, wahai Tuhan, wahai Tuhan. Dan ini juga di antara adab kita berdoa. So, kita bukan terus minta apa kita nak, kita panggil nama Allah, kita puji nama Allah, kita mengakui ketuhanan atau kekuasaan Allah SWT. Tersebut ya Rabb, wahai Tuhan, wahai Tuhan. Tetapi apa yang terjadi? Nabi sebut wa mat'amu haramun wa mashrabu haramun wa malbasu haramun wa ruziya bil haram. Tetapi lelaki tadi, sumber makanannya sumber yang haram, tidak halal. Minumannya semua tidak halal. Pakaian yang dipakainya juga tidak halal. Dan mulutnya ataupun suap yang dimasukkan ke dalam mulutnya juga dengan perkara yang haram. Kemudian ditimbulkan persoalan, fa anna yustajabalah, maka bagaimana untuk diperkenankan doanya? Ni kita tengok syarat. Kalau seorang itu, kadang-kadang kita tanya kenapa kita punya doa tak makbul. Di antara kemungkinan yang kita kena lihat balik, sumber pendapatan kita, sumber makanan kita, bagaimana kita dapat hasil. Pekerjaan kita seharian kita ni adakah betul-betul diberkati? Dibimbangi kita banyak buat benda lain, banyak buat perkara tak sepatutnya, bercampur, menyebabkan tidak berkat, menyebabkan doa kita tak mustajab. Ataupun kita ambil hak orang lain, sumber-sumber yang tidak halal. Ketika itu nampak kaya, kemudian kita berdoa kepada Allah, tidak diterima. Di antara sebabnya adalah sumber makanan kita, sumber minuman kita, pakaian yang kita pakai, dan juga apa yang kita suap dalam mulut bukan daripada sumber yang sepatutnya. Sumber yang bercampur, sumber yang tidak halal sebagainya. Pada ketika itu dibimbangi, dia menjadi asbab doa seorang itu tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi hadis ini hadis yang panjang, tetapi yang sangat-sangat penting dalam kehidupan seharian kita, yang mana kita dianjurkan untuk makan makanan yang halal. Kedua adalah kita untuk berdoa. Doa ada syarat dia, dan kita kena pastikan antara syarat dapat doa itu dimakbulkan oleh Allah SWT adalah sumbernya jelas halal, dan juga apa yang kita pakai, yang kita sebagai seharian kita, semuanya pada sumber yang halal. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.